Assalamualaikum. Hai hampa, berjumpa lagi kita di channel dari dapur Cik Pidah. Okey, untuk menu hari ini Cik Pidah nak masak kurma daging cara Cik Pidah lah. Okey, untuk resepi ni Cik Pidah belajar dari kawan Cik Pidah masa di Kedah dululah. Mak dia masak memang untuk jual. Jadi Cik Pidah try belajar buat. InsyaAllah Cik Pidah cuba buat untuk hampa. Jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia. Okey, bahan-bahan untuk kita punya kurma, mula-mula sekali kita kena ada daging lah. Okey, daging ni Cik Pidah anggaran dalam setengah kilo daging yang Cik Pidah dah potong macam cube tu. Cik Pidah potong rosak sikit. Okey, lepas tu kita ada ubi kentang 4 biji. Kita ada bawang putih 4 ulas. Daun kari ataupun daun kari dalam satu tangkai lah. Lepas tu anggaran dalam 6 ke 7 biji bawang kecil. Kita ada bawang besar 2 biji. Kita ada halia. Kita ada cabai besar lah, cabai merah. Lepas tu kita ada buah pelaga, bunga lawang, kulit kayu manis, bunga cengkeh, buah keras, kacang tanah, rempah, gulai daging, garam. Kita ada 1 kotak kecil santan. Kita ada 2 paket rempah kurma daging ayam. Kita ada kerisik dan kita ada minyak masak. Okey, Cik Pidah nak bagi tahu kat sini, kerisik Cik Pidah akan pakai separuh sahaja. Lepas tu bawang besar ni sebiji Cik Pidah akan blender dengan kita punya buah keras ni. Kita akan blender sekali, okey? Dengan rempah apa sekali kita akan blender dia naik sekali nanti. Okey, jom kita nak tengok cara masak dia. Okey, jom kita dah nak mula masak. Okey, ni Cik Pidah dah buka api untuk kat Cik Pidah punya periuk. Okey, jom kita nak masuk minyak lah. Okey, untuk minyak ni memang Cik Pidah akan bubuh lebih tau. Cik Pidah akan bubuh lebih minyak ni sebab Cik Pidah nak kita punya rempah lagi dia masak elok. Okey, jadi dalam 7 ke 8 sudu lah ataupun dalam suku periuk kita tu. Okey, kita biar bagi dia panas saja baru kita nak lepas yang lain. Okey, minyak kita pun dah nampak panas tu. Cik Pidah dah test satu tu. Okey, kita akan masukkan 4 sekawan sekali nah. Okey. Masukkan daun kara poleh, bunga cengkeh, bunga lawang, buah pelaga dan lentil. Lepas tu kita akan masukkan barang yang Cik Pidah tumbuk tadi. Okey, ni ada halia, bawang merah, bawang putih. Yang blender lain tau, yang tomes lain. Yang ni yang tumbuk dulu, yang Cik Pidah tumbuk untuk nak ni dia dulu. Nak bagi dia garing dulu apa semua, tak baru kita bubuh daging. Yang ni untuk kita tomes lah barang-barang ni. Yang bawang putih, bawang merah dengan halia tadi ni kita buat untuk dia tomes. Okey, yang satu lagi pula yang bawang besar dengan buah keras tu, rempah kurma dengan resik tu kita blender. Nah. Okey, kita biar bagi dia garing dulu. Okey, bawang ni kita kacau sikit nah, takut dia sekali ada yang garing, ada yang tak garing pula, takut tak sama rata garing dia. Okey, kita kacau lah sikit bagi dia sama rata elok tu. Sekali dia kuning dia naik sekali elok je. Ni pun kita nampak macam dia dah nak mula kuning-kuning sikit dah. Okey, kita tunggu sikit lagi. Kita nak lepas lagi lah. Okey, kita kacau dia. Okey, nampak tak bawang kita pun dah mula kuning. Okey, bila mula kuning dia akan bentuk macam ni. Nampak kuning tak? Okey, bila dia dah kuning macam ni, okey, hampa lepas daging dulu. Saja Cik Pidah lepas daging dulu. Okey, masuk daging dulu. Kita macam kita goreng sat lah daging tu kan. Okey, kita goreng sat dia. Dia berwangi bawang tu macam bawang goreng bau. Okey, nampak tak dia macam dah nampak lagi tu macam dah kena panas, dia jadi macam nak kecut tu kan. Nampak tu dia macam nak kecut tu sikit. Goreng
Biar sikit lagi. Daging ni memang Cik Pidah potong besar macam ni sebab dia ke rumah. Selalu kita makan dekat rumah kenduri ke, kita pergi tengok kat kedai banyak yang dia potong macam ni, potong cute. Tapi kalau hampa nak potong kecil-kecil tak ada masalah, hampa boleh je potong. Potong je macam mana hampa suka hampa nak potong, okey? Tapi Cik Pidah potong macam ni lah sebab kita makan kurma daging banyak orang potong macam ni. Cik Pidah pun memang suka potong kurma daging macam ni. Okey? Okey, dia dah nampak macam nak kecut kan daging kita tu kan, dah tukar colour tu. Kita masukkan yang blender tadi. Okey, yang blender tadi ni Cik Pidah blender bawang besar, buah keras, kacang tanah, rempah kurma yang 2 bungkus dengan kerisik sekali. Okey? Jom kita lepas masuk dia. Okey, yang ni kita biar je. Lepas kita masuk tu kita masuk ayak lah. Kita masuk ayak. Okey, kita masuk ayak. Ayak tak apa, kita masuk bagi setengah periuk ni pun tak apa sebab kita nak bagi lembut daging. Dia tak ada masalah, lagi dia akan kering. Bila dia kering tu daging kita pun mesti dah lembut cantik elok, okey? Kita biar sampai dia daging kita lembut dengan kita punya kuah ni dia kering. Okey? Okay, kita biar je. Tutup kita punya periuk. Tutup. Kita kacau dia sikit. Terus lagi kita boleh tutup. Kalau hampa nak tutup pun boleh, hampa tak mau tutup pun boleh. Tak masalah. Okey, kita biar dia. Okey, kita tengoklah apa kita punya kurma dah menggeledak elok. Lepas tu kita nak masukkan kita punya rempah gulai daging tadi. Okey. Cik Pidah akan masukkan rempah gulai daging tadi. Satu cancur je, sikit je rempah ni. Lepas tu kita kacau, kita tutup api, kita biar. Kita biar lagi sampai dia kering lah. Ini kita memang biar sampai dia kering betul lah. Oh, kita nak masuk dia, nak masuk santan lah. Kita biar dulu. Okay, kita kacau dia, bagi dia punya yang ketul-ketul yang rempah tu kacau. Kita biar, kita tutup api balik. Tutup api pula dah. Kita tudung balik. Okey, daging kita tadi Cik Pidah tengok dia macam dah kuih kering ayak dia kan. Okey, bila dah daging dia kuih, ayak dia dah kuih kering, kita nak masuk ubi kentang lah. Okey, kita akan masukkan ubi kentang ni semua. Okey, ubi kentang ni Cik Pidah potong 4, tapi kalau hampa nak potong kecil lagi pun boleh, tak ada masalah. Okey, kita masukkan. Lepas tu kita biarlah. Kita biar sampai ubi dia lembut. Cik Pidah memang suka bubuh ayak banyak sebab Cik Pidah nak daging kita ni lembut dengan empuk. Bila kita makan senang. Tak suka keras-keras, okay? Sebab tu Cik Pidah bubuh ayak dia bagi banyak, nak bagi dia lembut. Okey, lepas tu kita biarlah. Kita biar sampai dia kering lagi sikit lagi. Lepas tu kita dah boleh masuk santan. Okey, kita biar. Okey, kita tutup dia bagi cepat dia masak. Okey, kita punya kurma kita tu dah semakin kering. Jom, kita nak masuk santan. Tapi kita punya ubi kita tak lembut lagi tau. Cik Pidah masuk santan dulu siap-siap. Sebab sekejap lagi Cik Pidah nak dia sekata dengan ubi tu masak, santan pun dah masak. Okey, kita dah boleh tutup api lagi. Okey, kita masukkan santan. Okey. Untuk santan kotak ni, Cik Pidah nak bagi tahu, Cik Pidah tak akan campurkan dengan ayak dah sebab kita punya kurma tadi masih ada ayak lagi. Sebab itulah Cik Pidah kata tadi, Cik Pidah lebihkan ayak siap-siap dah. Sebab Cik Pidah dah tak nak campur ayak lagi dah. Tak nak nanti dia jadi lagi lambat masak. Cik Pidah nak dia jadi pekat. Kita punya kurma ni kena pekat baru sedap. Okey, lepas tu kita bolehlah nak masuk garam. Okey, garam Cik Pidah akan masuk 1 sudu. Okey, 2 sudu. Okey, dah. Okey, kalau macam tak masin sat lagi, hampa boleh tambah macam biasalah. Lepas tu okey, kita biar. Ni Cik Pidah pelan api tau ni. Masa Cik Pidah masuk santan tak sat. Okey, kita kacau sikit. Tu kita biar. Nanti dia akan, santan ni akan sama masak dengan ubi tu. Baru kita nak masuk bawang pula lah.
untuk hiasan dalam ni. Okey, kita biar Cik Pidah naikkan api dia balik sikit. Tapi tak naklah api tu deras sangat. Okey, kita tutup balik. Kita biar lagi sikit. Okey, nampak tak? Kita punya kurma dia dah naik macam, nampak macam ni. Nampak macam nak berminyak tu kan. Okey, hampa kacau dia. Ni Cik Pidah nak bagi tahu nah. Kurma ni hampa kena kerat kacau tau. Takut dia hangit bawah. Lepas tu api tu hampa slow sikit. Hampa jangan nak buka api deras pula. Kan? Lepas tu ni, bila dia naik nak macam minyak-minyak sikit-sikit tu, kita nak masuk cabai besar tadi dengan bawang yang Cik Pidah dah potong bawang ni, bentuk dia macam ni, macam wedges tu. Tapi kalau hampa nak potong dua pun boleh, hampa nak potong kecil boleh. Tapi kalau untuk kurma ni Cik Pidah syorkan hampa potong macam wedges tu lah dalam dia. Okey. Lepas tu kita kacau dia sikit, lepas tu kita biar. Yang ni kita tak payah tutup dah tudung, kita biar sebab kita nak bagi bawang tu layu sikit je dengan cabai layu. Lepas tu dah masak. Okey. Kita punya kentang pun dah lembut semua, daging pun dah empuk. Okey, kita tutup api lah. Ni kita biar dulu sat. Sebab Cik Pidah nak bagi dia punya bawang layu sikit dengan cabai besar tu layu. Okey. Okey, sambil-sambil kita tengok kita punya bawang tu. Ni nampak tak bawang kita pun macam nak layu-layu dah sikit. Okey, kita biar sikit je lagi. Sambil tu kacau lah. Cik Pidah takut hangit bawah hampa punya ni sekali. Kurma hampa. Okey, kacau sikit lagi. Hampa nampak tak tu dia pekat. Okey, contoh bagi setengah orang ni, dia lain orang, dia lain cara dia, dia lain rasa dia. Okey, setengah orang ni dia tak suka pekat sangat. Okey, Cik Pidah bagi option sikit lah. Hampa tambah air sikit sahaja untuk nak cayakkan dia. Tapi hampa jangan tambah banyak air lah. Bila tambah banyak air, dia memang out terus lah kurma ni. Hampa tambah sikit saja untuk nak bagi dia hilang pekat tu. Sebab setengah orang ada yang memang tak suka pekat sangat. Okey, tak macam Cik Pidah, memang kurma Cik Pidah memang pekat macam ni. Dia memang akan pekat. Okey, kita biar sikit lagi nak layukan dia. Nak layukan dia punya bawang. Okey. Okey, kita punya bawang kita pun dah ni dah dia jadi macam bentuk dia macam ni. Masuk dia, kita dah boleh tutup api. Okey, dah masak. Kita punya kurma. Jom kita tutup api. Okey, inilah hasil dia kurma daging yang Cik Pidah masak tadi. Okey, Cik Pidah akan muat naik video baru Cik Pidah setiap hari Selasa dengan hari Jumaat insya-Allah. Kalau hampa suka video Cik Pidah ni, hampa jangan lupa tau hampa like, komen, subscribe dan share. Tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Pidah. Okey. Contoh kalau hampa nak Cik Pidah masak apa-apa, hampa komen je kat bawah tu. InsyaAllah Cik Pidah akan cuba masak untuk hampa. Okey. Bye. Assalamualaikum.